Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazili Nudity Channel. Pagi ini, sekali lagi kita digemparkan dengan perbuatan dan juga kontroversi panas melibatkan Panglima Perang Perikatan Nasional yang disebut kononnya Panglima Perang yang kini dikatakan bukan lagi Panglima Perang tetapi Panglima Perang untuk benda yang lain yaitu Menteri Besar Kedah Sanusi Maknur. Hari ini Beliau mengesahkan mengakui beliau sudah berkahwin dua. Tetapi lain pula yang jadi apabila Maria Chin kata Sanusi gambarkan poligami macam tukar berus gigi. Perkara ini telah menimbulkan kepanasan dan menimbulkan perkara yang agak luar biasa. Bekas ahli parlimen PKR Maria Chin Abdullah membidas kenyataan Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi Maknor berhubung isu poligami. Maria merujuk kepada kenyataan Sanusi yang berseluruh bahawa dia mempunyai dua lagi kota ketika mengulas isu perkahwinan keduanya. Kenyataan Sanusi memberi gambaran bahawa lelaki boleh berpoligami macam menukar berus gigi mereka. Saudara bukanlah satu kesalahan bagi Sanusi untuk berkahwin sehingga empat tetapi kadang-kadang seluruh ataupun gurauan Sanusi itu agak me, luar biasa dan seakan-akan beliau menganggap semua orang boleh terima. Ini sebenarnya telah menjadi satu gurisan uh, kepada ramai orang. Lebih-lebih lagi Sanusi sepatutnya faham dan mengerti beliau bukan orang biasa. Beliau ialah suri teladan orang yang akan dilihat bahkan sepatutnya menjadi teladan pada ramai orang teladan beliau mengawini uh, isteri yang kedua dan uh, mempunyai ekota 4 bukan satu kesalahan untuk beliau tetapi cara beliau bercakap cara beliau mengatakan dan mem, uh, menerangkan sesuatu itu kadang-kadang tidak menunjukkan seperti beliau itu pemimpin yang berkualiti saudara kata Maria Chin lagi. Kenyataan Sanusi memberi gambaran bahawa dia lelaki boleh berpoligami macam menukar berus gigi mereka. Malangnya ini seolah-olah pandangan yang dipegang oleh pemimpin kata aktivis hak wanita itu dalam kenyataan hari ini. Bekas ahli parlimen Petaling Jaya itu menyifatkan kenyataan Sanusi mengejutkan bagi seorang menteri besar. Itulah yang seperti saya telah nyatakan dan huraikan tadi. Kalau Sanusi adalah orang orang biasa mungkin perkara ini biasa saja tapi oleh kerana beliau ialah menteri besar yang patutnya mempunyai nilai integriti nilai teladan yang tinggi beliau faham apa yang perlu dicakap dan tidak perlu dicakap jelas Maria lagi perbincangan terhadap amalan poligami tidak harus melupakan hak-hak yang disediakan pada seorang isteri yang terlibat dalam perkahwinan berpoligami dan seorang suami mesti bertanggungjawab dan menunaikan segala kewajipan yang ditetapkan oleh undang-undang dan hukum Islam. Menurut Maria lagi, Maria turut memetik kenyataan timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man pada November tahun lalu yang mencadangkan supaya ada dasar memberi sokongan moral kepada wanita bujang lebih 30 tahun untuk berkahwin poligami. Beliau, Tuan Ibrahim mendakwa terdapat 8 juta wanita yang belum berkahwin dan poligami adalah jalan keluar bagi perempuan, katanya. Tambah Maria lagi pada 4 Januari tahun ini, Tuan Ibrahim sekali lagi dalam sidang parlimen mencadangkan poligami sebagai penyelesaian kepada perkahwinan lewat dalam kalangan wanita Islam. Satu tinjauan menunjukkan bahawa 48% perkahwinan poligami berlaku tanpa persetujuan isteri dan manakala 18% suami dalam perkahwinan poligami gagal memberikan nafkah dan 14% suami dalam perkahwinan ini mengabaikan nafkah anak. Di sinilah pemimpin-pemimpin kita gagal memahami tanggungjawab, kebajikan dan kesan yang dihadapi oleh isteri pertama dan anak-anak mereka katanya. Maria menambah bahawa pembaharuan dalam memantau perkahwinan tulin perlu dilaksanakan supaya piawaian ditetapkan untuk setiap negeri dengan agar melindungi kepentingan wanita dan kanak-kanak kata beliau saya menggesa semua pemimpin untuk membantu membina Malaysia yang lebih progresif yang akan membawa kesaksamaan dan keadilan bagi mereka yang memerlukan dan bukan hanya tertumpu kepada kehendak lelaki katanya lagi saudara-saudara sekalian Sanusi berkata dia membuat pengakuan itu kerana tidak mahu kisah peribadinya terus menjadi bualan dan menjadi spekulasi sehingga ada yang mendakwa dia ditanggap berkahlawat. Adakah patut saya kena tuduh tangkap kalwat tak patut sungguh? Saya kawin dengan anggota polis istri Partamas yang pergi meminang dia. Pinangan itu dibuat berbulan-bulan dah. Alhamdulillah sempurna teratur. Dia seorang ibu tunggal anak satu, kata Sanusi. Ketika perkahwinan istri saya ada, anak-anak saya pun hadir dan semua prosedur dipatuhi. Saya tak berhasrat untuk buat pengumuman. Saya nak elak benda sanusi, sensasi yang tak perlu ini, kata beliau lagi. Saya pun kesian tengok hangpa wartawan kejar saya. Saya pun kesian. Saya rasa tak ada isu apa. Saya ada kota dua lagi. Depa kata tok lebih pas ni kira menikah katanya ketika dilapor media beberapa komen daripada netizen mengatakan bahawa Maria hampa semua taraf bergigi ajalah kata beliau. Sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Apa jadi jika SG4? Apa jadi pada SG4 jika pas tumbang di Kedah, Terengganu dan Perlis? Beberapa netizen memberikan komen dalam ruangan komen ini Sanusi okey ke? Itu persoalan netizen Syarikat SG4, kata Purple Mouse adalah syarikat politik Ianya bukan syarikat untuk perniagaan Walaupun mereka kata itu peluang perniagaan Tapi sebenarnya ia hanyalah bermotif politik Tak tahu apa wawasannya, apa perspektifnya Apatah lagi Atok 99 tahun, tuan penasihat 25%-nya. Kata Ahmad Nispu, apa yang hendak dibisneskan tak tahulah, kata Purple Mouse. Kerana dalam empat buah negeri ini, semua orang tahu, empat buah kerajaan negeri pimpinan Perikatan Nasional PAS ini uh, mempunyai perspektif yang agak mundur. Saudara-saudara sekalian, apa jadi dengan SG4 jika PAS tumbang di Kedah, Terengganu atau Perlis? Tiada yang mustahil dalam dunia politik. Mungkin mereka rasa Kedah, Terengganu dan Perlis itu sudah terlalu kuat untuk PAS dan Perikatan Nasional, tapi belum tentu sebenarnya. Seorang anggota kerja Majlis tertinggi AMNO hari ini tampil mempersoalkan Beliau mempersoalkan nasib syarikat SG4 Group Senayan Berhad jika Kerajaan Negeri Perikatan Nasional PN tumbang di satu atau dua negeri yang menubuhkannya. Menurut Muhammad Puat Zarkasi, perkara itu tidak mustahil dan mendakwa langkah itu bukan untuk membantu mana-mana negeri tetapi hanya bermotifkan politik. Itulah yang disebut oleh Sanusi Maknur. Bukan oleh Puat Zarkasi. Puat kata, apa akan jadi kepada syarikat SG4? Jika satu atau dua kerajaan negeri PN bertukar tangan. Terengganu, Kedah dan Perlis bukan mustahil dirampas semula oleh Barisan Nasional, kata Puan Sarkasi. Adakah selepas daripada memikirkan sedalam-dalamnya, ada antara Menteri Besar ini yang akan menarik diri daripada SG4? Kerana objektif S.P.Fuoh kononnya ingin berkongsikan kekayaan secara saksama Yang menjadi persoalan puat juga ialah Sejauh mana Sanusi sanggup untuk berkongsi kekayaan Kedah dengan negeri-negeri lain Sedangkan isu air uh, telah pun menjadi isu besar apabila Sanusi kata sejak Tuhan cipta dunia ini Kedah dah rugi Gara-gara airnya mengalir dan digunakan oleh Pulau Pinang. Kata Puan lagi akan timbul banyak masalah baik dari segi pekerja, aset, saham dan lembaga pengarah. Tidak pernah empat negeri berkongsi buat satu syarikat katanya dalam satu hantaran di Facebook. Semalam, Ketua Panel Penasihat SG4 Dr. Mahathir Mohamad mengumumkan Kelantan, Terengganu, Kedah dan Perlis mengambil langkah bersama untuk berkongsi kekayaan dengan membentuk SG4. Netizen kata Kenapa Dr Mahathir yang mengumumkan inisiatif ini? Kenapa bukan Muhyiddin? Di mana Muhyiddin sebagai pengurusi Perikatan Nasional? Tiba-tiba pula Mahathir pula yang mengumumkan seakan-akan Mahathir kini lebih besar pangkatnya daripada orang-orang yang ada di Perikatan Nasional. Dia pula yang umum kerjasama Kelantan, Terengganu, Kedah, Perlis dalam berkongsi kekayaan ini kata mahadir setiap satu negeri akan memiliki kepentingan yang sama dalam syarikat tersebut menurut mahadir syarikat itu dimiliki 25% oleh setiap negeri supaya negeri yang ketinggal jauh pun seperti Perlis seboleh mendapat hasil malah katanya keuntungan dalam SG4 akan diagihkan secara saksama itu kata mereka itu kata mereka baru mula nanti akhirnya hmm tak tahulah apa yang akan jadi mengulas lanjut puan secara sinis menyindir menteri besar Kedah Muhammad Sanusi Maknor yang didakwanya tidak suka berkongsi. Sanusi pula kata puan tidak suka kongsi-kongsi, takut nanti Sanusi kata Kedah rugi sejak Tuhan buat dunia ini lagi. Justru penubuhan syarikat SG4 ini bermotif politik bukan perniagaan, apalagi penasihatnya ialah Tun Dr Mahathir katanya lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda untuk isu yang hangat ini. Jumpa lagi.